kami mengadakan mesyuarat kemarin dan ada beberapa perkembangan terkini untuk dikongsi dengan rakan-rakan media mengenai perkembangan hari-hari terakhir menjelang himpunan Orin Selamatkan Felda pada 14 Julai yang akan datang. Pertama sekali, kita telah mengadakan dua kali perbincangan dengan pihak polis. Polis daripada Sentul dan Brickfield yang membabitkan kedua-dua ibu pejabat polis dan kami belum lagi memuktamadkan perbincangan-perbincangan yang dibuat. Pertama sekali menyentuh soal perarakan yang tidak dibenarkan oleh pihak polis. Yang keduanya, senarai nama untuk menyerahkan memorandum kepada Yang di-Pertuan Agong. Mereka minta 5 orang daripada wakil-wakil Gerakan Selamatkan Felda untuk diserahkan kepada pihak istana. Dan juga mengenai cadangan tapak perhimpunan di checkpoint yang pertama. Kita telah memaklumkan kepada pihak polis, kita akan bermula bagi peserta yang beragama Islam solat zuhur di masjid wilayah persekutuan. Dan selepas kita mengadakan solat hajat jam 2 petang, kita akan mulakan perarakan. Dan kami akan bergabung di dataran Mahkamah Tinggi Jalan Duta. Maknanya lebih kurang 200 meter daripada masjid wilayah Pustuan menuju ke Mahkamah Jalan Duta, bagi membolehkan peserta yang bukan Islam untuk menyertai kami. Dan daripada situ kita akan berarak menuju ke Istana Negara, lebih kurang 3 kilometer lebih. Jadi daripada sinilah yang menjadi perbezaan pandangan antara pihak penganjur dengan pihak polis. Sebab daripada area situ, dia masuk dalam bidang kuasa IPD Brickfield. Maksudnya sebelum itu IPD Sentul dan daripada situ IPD Brickfield. Dan rundingan masih sedang dilakukan. Hasrat kami, kita memang nak berarak ke Istana Negara dan peserta-peserta himpunan akan berada beberapa meter daripada Istana Negara. Namun begitu, kita juga sedang meneliti dan membuat pertimbangan mengenai pendirian pihak polis. Jadi insyaAllah sehari sebelum himpunan, kami akan memuktamadkan pendirian kita dan kita akan mencari langkah-langkah terbaik bagi mengelakkan
perkara-perkara yang tidak diingini. Itu yang pertama. Dan surat daripada pihak polis pun kita dah dapat ni. Ini daripada pihak polis. Kita dah ada, dah dapat. Dari pihak istana macam mana dalam perbincangan kemarin tu? Apa reaksi dari pihak istana Ya, saya yakin istana sebagaimana juga siri-siri demo yang kita buat, yang kita hantar, kita punya memo, pihak istana anggap ini kepentingan rakyat. Kalaulah istana menganggap remeh apa yang kita nak buat, wakil istana tak datang dalam perbincangan pada 2 hari lepas. Apa perlunya dia datang, kan? Bahkan sekarang ini pun istana menunggu senarai yang kita nak hantar. Sebenarnya kami punya banyak pilihan. Kami terima banyak permintaan daripada pemimpin-pemimpin NGO untuk bersama-sama menyerahkan memorandum. Tapi bayangkanlah undangan yang kita buat dengan NGO ni dah lebih daripada 50 NGO. Jadi tentulah kita perlukan satu senarai yang bagi saya menepati semua segmen yang kita akan berjumpa dengan pihak istana. Ada wakil di kalangan anak penoka, wakil di kalangan bekas kaki tangan Felda, mewakili NGO, parti politik. Kita akan masukkan sebagai anggota rombongan yang akan bertemu dengan pihak istana. InsyaAllah esok kita akan hantar senarai nama ini kepada pihak istana. Esok kita akan hantar kepada pihak istana. Dan pihak polis pun dia nak, sebab dia akan iring. Polis akan mengiringi wakil-wakil ini. Polis sediakan kenderaan mereka untuk jaga keselamatan anggota rombongan ini. Besok kita akan hantar kepada pihak istana. Presiden kalau dia sihat, insyaAllah. Kalau dia sihat lah, tapi dia sekarang ni dalam ada sedikit keuzuran lah. Dan tapi yang pasti komander himpunan Tuan Haji Muhammad Sabu, okay, Datuk Tuan Ibrahim Tuan Man, Datuk Seri Niza Jamaluddin, okay, dan juga pimpinan-pimpinan utama Pakatan Rakyat yang lain daripada PKR dan juga daripada DAP, okay, mereka cuma secara lisan beritahu. InsyaAllah ramai pimpinan kami akan turun. Tapi ya, kita untuk makluman kami hantar surat undangan kepada beliau. Tapi setakat ini saya yakin ramai pimpinan akan bersama dalam himpunan ini.